Seorang ibu bersama anak lelakinya serta dua lagi remaja dihadapkan ke Mahkamah Majistret Johor Bahru atas pertuduhan membunuh pada 17 Januari lalu di Iskandar Puteri. Keempat-empat tertuduh mengangguk faham pertuduhan yang dibacakan di hadapan Majistret Azurin Shahira Sofi Afandi. Mengikut pertuduhan, Tay Lee Yong, 43 tahun, menyebabkan kematian suaminya, Kew Kok Ying, 45 tahun, antara 9.30 pagi hingga 10 pagi di rumahnya bersama tiga remaja berumur 17 tahun. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dibacakan bersama Seksyen 34. Sebutan semula kes pada 28 Februari sementara menanti keputusan bedah siasat. Pendakwaan dijalankan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Nasir. Manakala tertuduh diwakili Peguam Chua Shu Chien dan Ahmad Yusri Ahmad Fuad.